guru. So, aktiviti-aktiviti lain adalah ditangguhkan. Ya. Kecuali tingkatan 5 PHSK, SEKA, itu masih diteruskan. Kelas bimbingan merupakan satu aktiviti PDP di sekolah, tidak ditangguhkan. Jadi, di dalam surat itu, ditegaskan memaksimumkan PDP bermakna sama ada PDP waktu pagi perlu dilindungi sepenuhnya dan pastikan semua guru perlu bersedia untuk mengajar. Begitu juga bermaksud segala pendidikan ataupun aktiviti PDP pada waktu petang, kerana itu adalah satu penjajaran tentang PDP, aktiviti PDP di sekolah, maka digalakkan juga untuk mengadakan kelas PDP, kerana selaras dengan seruan di dalam surat itu memaksimumkan PDP, terutamanya kepada murid tingkatan 5 yang tidak lama lagi akan menghadapi peperiksaan SPM. Jadi saya mohon semua guru, tak kira tingkatan 5 ataupun tahun 6 yang akan masuk ke tingkatan 1 dan ada peralihan pada tahun depan, saya mohon semua teruskan momentum memastikan setiap murid ini telah menguasai, ya, murid tingkat darjah 6 menguasai pembelajaran yang sepatutnya dikuasai pada peringkat sekolah rendah supaya mereka dapat meneruskan tingkatan 1 atau peralihan dengan lebih lancar. Jadi saya tegaskan di sini penguasaan bahasa keutamaannya, ya, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu di sekolah rendah itu merupakan satu syarat yang sangat penting, sebab melalui bahasa lah kita akan mendapat ilmu, sebab bahasa adalah jambatan ilmu. Manakala kita jangan ketepikan subjek sains dan matematik, sebab ini adalah subjek teras yang akan membantu murid kita menguasai subjek lain, sebab ini membentuk pemikiran. Ya, membentuk pemikiran yang kritis dan kreatif melalui penguasaan sains dan matematik. Jadi saya mohon sekolah rendah tolong teruskan usaha untuk memastikan semua muridnya berada dalam momentum pembelajaran yang terbaik, lebih-lebih lagi kepada murid tahun 6 supaya dapat naik ke sekolah menengah dengan lebih lancar nanti. Okay. Jadi saya rasa setakat ini saja dulu pesanan saya, sebab kita punya masa agak terhad untuk menerangkan manual pengajaran dan pembelajaran di rumah. Manual ini akan diterangkan lebih lanjut oleh Cikgu Timbalan PBD, Timbalan Sektor Pembelajaran Cikgu Noor Fazrin Yong. Dan saya nak tegaskan, mungkin sebelum saya akhiri, saya tak pasti sama ada pesanan atau taklimat sebelum ni berkaitan dengan jawatan kuasa bencana di sekolah masing-masing sudah dilengkapi. Kalau belum, saya mohon ambil tindakan serta-merta, sebab kita tak pasti dalam keadaan yang tidak menentu ini bila-bila mungkin diisytiharkan. Mungkin diisytiharkan PKP yang seterusnya. Jadi untuk memastikan kelancaran proses pentadbiran dan PDP di rumah ataupun di sekolah, maka jawatan kuasa pengurusan bencana perlu ditubuhkan dan perlu diaktifkan, terutamanya apabila wujudnya bencana, misalnya mungkin banjir
ataupun perkara-perkara lain. So di daerah Tarike, so far sekarang kita nampak yang mungkin terkesan adalah bencana banjir. Kalau tidak melibatkan semua sekolah, ada beberapa sekolah yang mungkin terancam oleh banjir. Tapi kita tak pasti apa-apa apa akan berlaku. Sebab itulah kementerian telah membuat persediaan awal dengan mengeluarkan satu manual pengajaran dan pembelajaran di rumah dan memastikan semua sekolah bersedia. Dan pihak PPD sebagai pembimbing, ya, peranan pihak PPD sekarang adalah sebagai pembimbing, perlu memastikan setiap sekolah telah bersedia dengan apa-apa tindakan menghadapi sebarang kemungkinan pada saat-saat sedemikian yang nampaknya COVID-19 sedang ganas menghakis kita. Jadi mohonlah bersedia, ya. Dan saya berharaplah semua sudi bersedia untuk kebaikan murid-murid kita. Jadi masa yang seterusnya saya serahkan kepada Cikgu Nur Fazrin. So, Cikgu Nur Fazrin, silakan. Terima kasih. Terima kasih Tuan PPD Encik Long Litong atas amanat yang disampaikan sebentar tadi. So saya harap apa yang telah disampaikan itu akan pihak sekolah akan mengambil tindakanlah atas apa saja apa pesanan daripada beliau tadi. So saya ingin menambah tentang DLP di sekolah ni, program DLP di sekolah ini tentang peruntukan bajet yang telah diberikan ya di untuk semua sekolah, 21 buah sekolah yang terlibat dengan program DLP ini. Master telah bercadang memberi sebanyak 15,000 kepada sekolah ini untuk membeli radar sains dan juga peralatan-peralatan lain untuk memantapkan lagi proses PDP, terutamanya untuk DLP ini di 21 buah sekolah yang terlibatlah ya. So saya ada juga mencadangkan kepada sekolah yang saya lawat, contohnya macam SJK Sukong lah, sebab saya melihat kepada prasarana dan juga kemampuan guru yang berada di sekolah itu. Andai kata SJK yang berminat hendak mengikuti DLP ini, boleh memohonnya, boleh memohon ke JPN untuk melaksanakan DLP di SJK. Of course, mesti mendapatkan persetujuan daripada ibu bapa dan juga lembaga pengurusan sekolah lah ya. Kalau berminat, kita boleh bantu untuk memohon. Sebab kalau dilihat ya, guru-guru program DLP ini, mereka juga diberi kursus ya, kursus mantapkan lagi kompetensi mereka dan juga kemudian diberi lagi peruntukan, sebab program DLP ini memang ditarik sepenuhnya oleh Kerajaan Negeri Sarawak ya. Sebab itu kita lihat guru-guru yang hadiri kursus ini, mereka dibawa kursus di hotel ya, di tempat yang selesa dan sebagainya berbanding dengan kursus-kursus lain. So kalau SJK yang ada kemampuan ya, dari segi gurunya ataupun ibu bapa, ibu bapa berminat supaya anak mereka mengikuti program DLP ini, bolehlah memohon lah ya. Okay. Kemudian saya hari ini akan membentangkan tentang penataran pengajaran dan pembelajaran di rumah. Penataran ini telah disampaikan oleh pengarah Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran Dr. Les Med pada 7 hari bulan Oktober 2020 ini, semasa kami menghadiri kursus DLP di Cebu ya. Jadi kami mengikuti ini secara Google Meet juga bersama dengan beliau. So saya nak tanya sekarang ni, semua boleh nampak tak slide saya, manual pengajaran dan pembelajaran di rumah? Boleh tuan. Boleh ha? Okay. So kalau kalau begitu kita teruskan ya. So manual pengajaran dan pembelajaran di rumah ini hendaklah dibaca bersama dengan surat berkeliling. Surat berkeliling bilangan 8/2016 tentang pengajaran dan pembelajaran semasa bencana. Okay, surat berkeliling yang ini.
Okay, surat perkeliling haruslah dibaca bersama dengan surat perkeliling ini. Garis panduan pengurusan pengajaran dan pembelajaran akibat bencana. Saya rasa surat ini telah dihantar oleh sektor pengurusan sekolah ya, oleh timbalan sektor pengurusan MISTAN ke semua sekolah sebelum ini ya. So apa yang saya sampaikan pada petang ini, penataran saya hendaklah dibaca bersama dengan garis panduan ini supaya lebih pemahamannya tentang apa yang disebut sebagai pengajaran dan pembelajaran di rumah ya. Baik, pengenalannya untuk manual pengajaran dan pembelajaran ini, isi kandungannya terdiri dari pengenalan, definisi operasi, objektif, pendekatan dan kaedah PDPR. Okey, pelaksanaan PDPR dan juga penutup. Okey, pengenalan kepada manual ini, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2022 menetapkan setiap murid mendapat akses kepada pendidikan untuk mencapai potensi diri bagi menghadapi kehidupan masa hadapan. Oleh itu, murid berhak mendapat peluang mengikuti pendidikan meskipun mereka tidak dapat hadir ke sekolah. Minta maaf cikgu, saya nak tanya juga ya, sebab dalam link Google Meet ini kita cuma buat 100 orang sahaja. So mungkin ada ramai di luar sana nak mengikuti penataran pada petang ini tidak berjaya. So cikgu sila pergi ke WhatsApp group PGB dan juga keluarga PPD. Penataran ini boleh diikuti melalui channel YouTube ya. Kita sudah create satu link untuk YouTube supaya dapat mengikuti, sebab sekarang ini saya pun tak perasan bahawa GM sekarang ini cuma boleh muat 100 orang, sebab sebelum ini kita boleh muat sampai 250 ya. So maklumkan kepada PK ataupun rakan anda yang belum dapat join link kita petang ini, boleh nonton melalui YouTube ya. Channel YouTube yang saya telah sharekan dalam PGB dan juga keluarga PPD ya. Okey, manual pengajaran saya sambung. Manual pengajaran dan pembelajaran di rumah ini dibangunkan untuk tujuan untuk membantu guru melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah sebagai alternatif pembelajaran normal baru ya. Manual ini juga sebagai rujukan untuk pentadbir sekolah, pegawai pendidikan daerah PPD dan juga Jabatan Pendidikan Negeri serta bahagian di Kementerian Pendidikan Malaysia. Manual ini hendaklah dibaca bersama dengan surat perkeliling, surat siaran, garis panduan yang berkaitan yang sedang berkuat kuasa. Contohnya yang saya dah bagi sebelum ini tadilah ya, yang surat siaran untuk garis panduan menarangani panduan pengajaran dan pembelajaran akibat bencana. Okay, kita lihat. Baik, definisi operasi dilaksanakan di rumah. Ya. Proses pembelajaran ini dilaksanakan di rumah ataupun di pusat komuniti atau di mana-mana lokasi yang bersesuaian. Ya. PDPR boleh dilaksanakan dalam talian atau luar talian ataupun offsite dengan berstruktur dan terancang. Ya. So, contohnya lah, jika berlaku bencana seperti banjir, murid-murid ini dipindahkan ke pusat community, pusat pemindahan sementara. So, murid-murid di situ pun haruslah diberi pengajaran dan pembelajaran, bahan pengajaran dan pembelajaran supaya mereka tidak ketinggalan. Contohnya macam PKP kita, murid tak dapat datang ke sekolah, so di sinilah modul pengajaran dan pembelajaran di rumah ini kita gunakan untuk membimbing murid-murid supaya mereka tidak ketinggalan dalam pembelajaran walaupun dalam keadaan menghadapi bencana alam, contoh banjir ke, kebakaran ke, ataupun macam sekarang ni pandemik penyakit COVID-19 ini ya. So kita lihat seterusnya. Objektif PDPR ini adalah merupakan satu panduan kepada guru untuk melaksanakan PDPR secara berstruktur dan terancang. Ya, bukan tangkap macam tu sahaja, photostat saja bahan tanpa merujuk kepada DSKP. Ada apa-apa saja, send kepada grup WhatsApp kah ataupun melalui bahan bercetak kah. Okay, so dalam PDPR ini, guru-guru hendaklah melaksanakannya secara berstruktur dan terancang. Maksudnya, hendaklah merujuk kepada DSKP dan juga
sukatan pelajaran yang hendak disampaikan kepada muridnya. Yang kedua ialah murid mengikuti PDPR secara optimum. Maksudnya di sini murid-murid itu memang tidak ketinggalan lah ya, tidak ketinggalan. Memang walaupun tidak datang ke sekolah, berada di rumah, mereka tetap dapat melaksanakan pembelajaran di rumah berdasarkan bahan-bahan yang telah disediakan oleh guru-guru ya. Okey. Apakah pendekatan PDPR kalau dilaksanakan dalam talian? Macam mana ya kalau secara dalam talian? Baik, kalau dalam talian cara belajarnya kalau ada capaian internet bolehlah menggunakan peranti belajar secara real time. Maksudnya cikgu itu boleh menggunakan Google Meet, menggunakan Zoom untuk bersemuka bersemuka secara atas talian dengan murid-murid. Jadi medium yang kita gunakan yang telah disediakan ialah Delima. Delima ini sebenarnya ialah Google Classroom lah nama lama dia dulu ya. Sekarang kita sebut sebagai Delima. Kemudian cikguku, cikgu YouTube dan aplikasi media sosial yang lain. Contoh yang lain ialah seperti Google Meet yang kita gunakan sekarang ataupun Microsoft Teams, live streaming ataupun melalui Zoom, apa-apa saja medium lah ya yang dapat digunakan jika adanya akses internet. Dan juga e-permainan ya, melalui video, klip audio, e-buku, rakaman video atau tugasan dalam talian ya. Maknanya di sini guru-guru bolehlah mengumpul contoh-contoh video, contohnya macam yang kita buat semasa PKP dulu, okay? PDP atas talian, bahan-bahan video itu dikumpul dan boleh diedarkan kepada murid-murid ya. Dan juga tugasan, apakah tugasan yang boleh diberi kepada murid melalui dalam talian, contohnya melalui WhatsApp. So, tempoh layar murid maksimum ikut murid, ikut umur murid. Berapa lamakah murid-murid digalakkan untuk melayari internet ini? Contohnya lah untuk prasekolah sekurang-kurangnya 1 jam, untuk sekolah rendah 1 hingga 2 jam, menengah rendah 2 hingga 3 jam, menengah atas 3 hingga 4 jam. Ini adalah garis panduan maksimum ikut layar, contoh yang diberikan. Tapi kalau ada dapat di murid itu melayari melebihi masa ini, saya rasa pun tidak menjadi masalah, boleh sahaja ya. Tapi haruslah ada sekatannya lah, jangan dari pagi sampai ke malam tak berhenti-henti macam itulah ya. Sebab keadaan macam tu boleh mendatangkan stres. Sebab keadaan kalau kita PKP duduk di rumah, tak boleh keluar, tak boleh ke mana-mana, duduk di rumah, kadang-kadang memang mendatangkan stres juga ya. So terpulanglah kepada kebijaksanaan cikgu di sekolah untuk membantu murid-murid melalui capaian internet ini, pembelajaran melalui talian ini, dalam talian, okey. Jika di luar talian, macam mana pula ya? Murid-murid boleh belajar menggunakan peranti seperti komputer, komputer riba, tablet ataupun telefon pintar tanpa capaian internet. Maksudnya mereka sudah download lah bahan-bahan itu tadi ataupun guru telah membantu mereka memuat turun bahan. Lepas itu mereka ada laptop, mereka boleh gunakan komputer ataupun komputer riba. Kalau dulu kita mungkin memikirkan semua ini merupakan kekangan, tapi dengan keadaan kita sekarang ini, normal baru ini, mahu tak mahu ya, kita memang perlu mengadaptasikan cara pembelajaran kita menggunakan teknologi seperti komputer, tablet ataupun telefon pintar ya. So maksudnya di sini tidak ada alasan mengatakan kalau tidak ada akses internet jadi murid itu tidak belajar. Itu menggunakan peranti seperti komputer. Tapi kalau tidak dapat komputer juga, kita gunakan bahan yang bercetak lah, macam yang kebanyakan sekolah buat sebelum ini. Mereka hantar bahan bercetak, minta ibu bapa datang ke sekolah untuk ambil dan edarkan kepada murid-muridnya. Apa yang kita buat semasa PKP ini memang betul lah ya. So macam mana pula pendekatan PDPR secara offsite? Okay, offsite apa maksudnya? Maksudnya di sini murid-murid yang terkesan daripada bencana, contohnya macam banjir, mereka tak dapat berada di rumah, tak dapat pergi ke sekolah, mereka akan dikumpulkan di pusat pemindahan sementara. Itu disebut sebagai pusat komuniti offsite mereka. So
Okay, jadi dikumpulkan di sini apa yang boleh guru-guru kita bantu murid-murid jika mereka berada di pusat pembinaan sementara yang telah diwujudkan. Okay, so rujuk balik kepada surat siaran Kementerian Pendidikan bilangan 8/2016 garis panduan pengurusan dan pengajaran dan pembelajaran akibat banjir. Memang secara detail lah disebut ya. Saya tunjukkan ya. Ini surat dia. Okay, ini garis panduan dia. Garis panduan ini bertujuan untuk memastikan murid mendapat pendidikan yang berterusan, masa lapang murid diisi dengan aktiviti berfaedah, semangat dan momentum murid untuk belajar dapat dikekalkan, murid tidak ketinggalan dalam pelajaran, sukatan pelajaran dapat disempurnakan dalam tempoh yang ditetapkan. Okay. Kemudian, garis panduan ini hendaklah digunapakai dalam situasi yang berikut. Murid berada di rumah atau di asrama kerana sekolah ditutup akibat bencana atas arahan KPM ataupun mana-mana pihak yang berkuasa. Murid berada di rumah atau di asrama kerana terputus akses untuk ke sekolah akibat bencana. Yang ketiga, murid berada di pusat pembinaan sementara dan tidak dapat hadir ke sekolah kerana rumah kediaman terlibat dengan bencana. So itu yang disebut sebagai pusat sementara. So saya harap cikgu semasa memberi taklimat ataupun bengkel kepada guru tentang penataran PDPR ini nanti, bolehlah slides ini dibaca bersama dengan surat garis panduan pengajaran dan pembelajaran akibat banjir ini, sebab dalam surat ini memang dinyatakan dengan lebih detail lagi lah macam mana mewujudkan jawatan kuasa, apa peranan guru besar, pentadbir di PPD, okay? Macam mana menguruskan PDPR ini jika berlaku banjir. Ya. Baik, kaedah PDPR menggunakan modul. Okay? Ini maksudnya pihak sekolah perlu menyediakan modul. Ya, modul untuk mata pelajaran. So mungkin kita di sini tak dapat merangkumi semua mata pelajaran yang ada. Kita fokus kepada mata pelajaran teras, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sains. Ya. Kalau nak menyediakan modul ini, dia haruslah dirancang secara berstruktur untuk memenuhi keperluan mata pelajaran. Perkara yang perlu ada dalam modul ini ialah sasaran kita. Modul ini untuk kelas apa? Untuk prasekolah ke, untuk tahun 1 ke, untuk tahun 2 ke, untuk tingkatan 5 ke, tingkatan 4. Itu perlu disasarkan kumpulan murid ini. Tajuknya, objektifnya berdasarkan DSKP, itulah makna yang saya sebut dari tadi. Kalau kita nak buat modul bahan-bahan pembelajaran, pengajaran kepada murid, pembelajaran kepada murid, ia mestilah berdasarkan DSKP, merujuk kepada DSKP, bukan sesuka hati cedok dari mana-mana, photostat mana-mana bahan, bagi macam tu saja. Ya. Dia haruslah berdasarkan DSKP. Tempoh pelaksanaan aktiviti. Nota ke berkaitan dengan tajuk modul, kalau ada, ataupun aktiviti relevant topik, yang relevan dengan topik PDP dan juga perlu ada pentaksiran. Ya, bila dah sediakan modul, murid dah buat latihan pembelajaran, pengajaran dan sebagainya, perlu ada pentaksiran untuk memastikan murid itu telah menguasai kemahiran ke ataupun telah mencapai sasaran yang kita tetapkan. Ya, so maksudnya di sini pihak sekolah perlu nanti melalui tim academic support team lah di sekolah tu, berkumpul dan berbincang untuk menyediakan modul ini. Bukan bermaksud sekarang ini murid turun ke sekolah, kita tak guna modul ini. So, PDPR ini kita rancangkan modul ini, letakkan di situ, sediakan di situ. Andai kata berlaku saja bencana ataupun PKP macam sebelum ini, kita sudah ada bahan. Bahan ini boleh digunakan. Bahan ini bukan saja dalam bentuk modul, cikgu ya. Boleh dalam bentuk video, boleh dalam bentuk klip ataupun apa-apa saja bahan lah ya yang boleh diguna pakai, tapi perlu dirancang, ya, perlu dirancang, dikumpulkan dan bila diperlukan dapat diakses dan digunakan oleh murid-murid. Ya. Setakat ini ada soalan? Ya, kalau ada soalan boleh kemukakan, saya akan cuba jawablah. Ya. Kalau tak ada kita teruskan.
Kaedah PDPR berasaskan projek. Dilaksanakan mengikut mata pelajaran ataupun gabungan beberapa mata pelajaran. Contohnya macam mata pelajaran sains. Bolehlah suruh murid-murid buat projek menanam biji benih apakah, okey, dan suruh mereka pantau pertumbuhan-tumbuhan yang mereka tanam dan ikut perancangan cikgulah untuk mata pelajaran seperti mata pelajaran sains. Ataupun untuk mata pelajaran sejarah, murid-murid boleh mencari bahan-bahan, contohnya gambar-gambar buat buku scrap dan sebagainya. Ini yang merupakan projek lah ya. So, pelaksanaannya adalah seperti berikut, memberi tajuk kepada murid, membimbing murid untuk mengenal pasti kaedah menyiapkan projek yang diberikan, membimbing murid untuk mengenal pasti bahan, peralatan, kos yang diperlukan, menentukan jangka masa menyiapkan projek, membimbing murid menyiapkan projek, membentang hasil projek dan membuat refleksi tentang proses projek tersebut ya. So, yang ini bukan bukannya maksudnya di sini suka-suka kita suruh murid buat apa. Kita harus bimbing mereka. Pelaksanaannya haruslah dari peringkat, dari langkah demi langkah ya, dan harus dirancang. Disimpan, disediakan di situ. Bila berlaku saja bencana, sekolah ditutupkan, murid tak dapat datang ke sekolah, maka bahan ini terus kita gunakan untuk membantu murid-murid belajar di rumah. Ya. Baik, apakah peranan guru untuk PDPR ini? Ya? Pertama sekali ialah menyusun semula rancangan pengajaran tahunan RPT berdasarkan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran di SKP dan takwim persekolahan yang berlaku. Okay. Jika berlaku. Kemudian, merancang RPH berdasarkan RPT yang telah disusun dan jadual waktu PDPR supaya kandungan kurikulum dapat disampaikan secara optimum. So, saya fikir keadaan ini sebelum semasa kita PKP, daerah Serikin memang sudah buatlah ini ya, siap dengan jadualnya, bila mata pelajaran apa, pukul berapa, dari masa masa hari apa, murid mana guru yang bertugas, okay? Memang nampaklah ya, memang sudah sudah dilaksanakan. Cuma sekarang ini, walaupun tak berlaku PKP, kita tak tahu bila berlaku, kita tak harap pun dia berlaku. Bersedia, ya, bersedia dengan bahan. Guru juga, peranan guru juga menentukan kaedah penyampaian yang fleksibel mengikut situasi semasa dengan mengambil kira sumber yang ada pada murid. Ya. Kita tak boleh paksa lah cikgu ya. Kalau murid itu tak ada gadget, tak ada smartphone, kita mana dapat paksa supaya ibu bapa mereka membeli, mereka tak mampu. Jadi alternatif cikgu apa? Mungkin boleh sediakan bahan bercetak, suruh mereka datang ke sekolah untuk mengambil bahan tersebut. Ya. Ataupun nota-nota dan sebagainya. Kemudian yang keempat, menyediakan bahan yang mudah didapati, diakses dan bersesuaian dengan kaedah PDPR yang digunakan. Ya, bahan-bahan itu kalau boleh janganlah susah sangat. Kalau cikgu bagi latihan yang susah sangat, nanti ibu bapa pula akan bising, ibu bapa pula akan komplain. Anak tak pandai buat, tak pernah belajar pelajaran yang itu, tiba-tiba ada latihan dan juga minta mereka buat. Ibu bapa ada yang educated, bolehlah. Kalau yang tak educated, tak berpelajaran, macam mana nak bantu anak. So, cikgu haruslah melihat kepada kesediaan murid dan sumber yang ada pada murid sebelum memberi mereka tugas-tugas semasa belajar di rumah. Ya. Guru juga hendaklah memastikan murid mendapat tugasan dan latihan yang dirancang oleh guru. Saya sudah sebut berkali-kali tadi, bukan saja fotostat bagi, fotostat upload saja, WhatsApp dan sebagainya, bahan-bahan. Kemudian tak ada pentaksiran, tidak ditemak dan tidak dinilai dan sebagainya. So macam tidak memberi impak kepada murid lah ya. Biar bahan-bahan itu kita latihan, kita sediakan itu mengikut kemampuan, mengikut di SKP dan dipantau dari masa ke semasa supaya bahan itu tadi memberi impak kepada murid-murid ya. Seterusnya ialah menggunakan pelbagai kaedah pentaksiran seperti kuis, tugasan, latihan dan projek untuk menentukan pencapaian murid. Ya, saya sudah sebut tadi, latihan,
bahan yang kita beli haruslah ada kaedah pentaksiran dia. Macam mana kita nak menilai murid itu sudah belajar, sudah memahami, dapat menguasai kemahiran tersebut. Kita boleh laksanakan kuis lah, mungkin menggunakan Google Form tu, Gigi borang Google Form tu, kalau yang ada akses internet lah, kalau tak ada mungkin menggunakan cara lain. Murid haruslah diberi pentaksirannya. Dan seterusnya ialah mengadakan perbincangan dengan ibu bapa dan penjaga untuk menyokong pembelajaran murid di rumah. So, ibu bapa kalau kita ajak berbincang, jadi penerimaan mereka itu mungkin lebih terbuka. Mereka akan bersedia memberi kerjasama dan memberi bimbingan kepada anak-anak mereka semasa berada di rumah. Dan pada masa yang sama, kita juga haruslah prihatin jugalah ya, terutamanya bagi keluarga-keluarga yang tidak berkemampuan, tak cukup data ke. So kita kena fikirlah, mungkin dari sekolah, masalah ataupun isu dari sekolah ke sekolah itu berbeza. Di bandar isu dia lain, masalah dia lain, di luar bandar isunya lain, masalahnya lain. So lihat kepada keadaan, ikut kesesuaian keadaan di sekolah untuk melaksanakan PDPR ini ya. Kemudian guru hendaklah merekodkan pelibatan murid dalam PDPR menggunakan kaedah yang bersesuaian. Okay, kita tengok siapa yang hadir, siapa yang langsung tak pernah mengikuti PDPR ini. So, kita sudah ada pengalaman sebelum ini. Kalau berlaku lagi apa-apakah, bencanakah, contohnya macam Chung Hien hari itu, guru tak dapat pergi ke sekolah, murid tak dapat hadir ke sekolah. So, kalau modul ini sudah ada, jadi murid-murid yang tidak dapat hadir ke sekolah boleh gunakan modul yang cikgu sediakan untuk mereka belajar di rumah. Itu maksud dia ya. Apakah peranan pentadbir pula ya untuk PDPR ini? Pentadbir perlu memastikan perancangan dan pengurusan PDPR dilaksanakan dengan teliti, cekap dan berkesan untuk mengelakkan pertindenan masa antara mata pelajaran dan lambatkan tugasan ataupun latihan kepada murid. Jadi kalau disediakan jadual, dibuat perancangan, dibawa berbincang semua PK, semua guru-guru macam mana melaksanakan, disediakan jadual, saya tak fikir akan adanya pertindenan masa atau antara mata pelajaran. Kita sudah lihat contohnya sebelum ini ya, memang baguslah, saya memang kagum dan berterima kasih betul kepada semua PGB kerana telah memberi kerjasama yang begitu mantap sekali lah, komitmen yang tinggi untuk kita melaksanakan PDP di dalam talian semasa PKP ini ya. So pengalaman sudah ada di situ, so mungkin selepas ini boleh tambah baik lagi untuk memberi impak yang lebih besar kepada murid kita yang tidak dapat hadir ke sekolah jika berlaku sesuatu bencana ataupun pandemik seperti keadaan sekarang ya. Yang kedua ialah mengatur jadual pembelajaran yang fleksibel bagi menguruskan aktiviti PDPR yang berkesan ya. Sediakan jadual pembelajaran. Kemudian pemantauan PDPR jalankan dan memberikan sokongan yang bersesuaian kepada guru ya. Pantau ada tak guru-guru melaksanakan PDPR ini, berapa orang murid ya. Saya percaya di daerah sedikit tak ada masalah lah ya. Memang dah cuba sedaya upaya, bagi yang ada akses internet boleh gunakan Google Meet dan sebagainya. Bagi yang tak ada akses internet pun terus berusaha juga untuk menghantar bahan-bahan yang bercetak ya. Saya memang nampaklah ya, memang lihat kesungguhan guru-guru dan juga guru besar PGB pengetua membantu murid-murid di daerah Sri K semasa PKP ini ya. Baik, kita lihat apakah peranan ibu bapa. Peranan ibu bapa penjaga membantu anak-anak jagaan mendapat maklumat berkaitan sesi PDPR atau arahan tugasan kerja rumah yang diberikan kepada guru. So mungkin sebelum ini kita tak pernah ada pengalaman berlakunya PKP akibat pandemik seperti ini. So selepas ini jika ada perjumpaan dengan ibu bapa, pemufakatan dengan ibu bapa, bolehlah guru besar pengetua menyelipkan dalam pemufakatan tersebut tentang peranan ibu bapa jika berlaku keadaan macam tu, macam mana mereka, tugas mereka ataupun peranan mereka boleh membantu anak-anak mereka supaya belajar di rumah ya. Belajar menggunakan secara atas talian ke, di luar talian ke, apa peranan ibu bapa untuk membantu mereka ya.
So anak-anak bukan sahaja boleh mengakses bahan melalui Delima, kita ada juga TV pendidikan, EduWeb TV, koleksi-koleksi video yang telah disediakan. Cuma peranan guru di sini, maklumkan saja, berikan ibu bapa link tersebut ataupun jadual siaran. Contohnya macam sebelum ini kita ada Astro, ya, Astro yang menyiarkan pendidikan, TV pendidikan ini, mata pelajaran tertentu. Mungkin ibu bapa tak alert, tak tahu bila siaran. Jadi peranan guru ataupun guru besar pengetua sini boleh memberikan mereka link ini, bagi tahu mereka siarannya pukul berapa. So anak-anak boleh mengikuti ini melalui TV pendidikan mereka. So tidak ada alasan, ya, mengatakan kalau akses internet tak ada, takkan TV tak ada. TV mestilah ada, kan? Oh, jadi bantu mereka supaya mereka dapat mengakses TV pendidikan ini dengan jadual ke bila siaran itu diadakan, okay? Ataupun melalui YouTube. Saya ingin berkongsi sedikit tentang pengalaman saya melawat ke SK Sukum kemarin bersama dengan Cikgu Zainal. Kami pergi melihat kelas-kelas di mana dalam kelas itu dipasangkan TV, bukan LCD, ya. Sekolah ada yang memasang LCD, tapi sekolah Sukong saya tengok mereka pasang TV yang besar di depan. Kebetulan kami sampai di situ ialah masa rehat. Jadi murid-murid dalam kelas itu, kan sekarang ni murid-murid makanan ambil lepas tu duduk di tempat sendiri, tak sebebas dulu. Jadi murid duduk di situ, kadang-kadang kan anak-anak ni kita lihat kalau duduk lama-lama memang boring. Tapi apa yang saya nampak, apa yang berlaku di Sukong, murid duduk, cikgu pasangkan TV, pasang YouTube, murid sambil makan, sama ada yang berbentuk pembelajaran ataupun yang bentuk nyanyian. Sambil makan, murid enjoy. So saya dapat idea di situ. So sehari ini saya nak sharekan dengan cikgu, guru besar semua. Kalaulah dapat dibuat macam tu, murid duduk dalam kelas, adanya TV ini boleh dipasang bila-bila masa sahaja. Boleh sama ada melalui pen drive mereka yang sudah mereka sedut, mereka pasang. Jadi murid-murid memang enjoy lah saya tengok duduk di situ makan, sambil dengar lagu, sambil tengok TV macam tu. Apa yang telah saya nampak di Sukong lah saya share bersama. Mungkin idea ini boleh digunapakai di sekolah-sekolah lain yang sesuai lah, di mana kalau kita kata akses internet tak ada, tapi TV kita boleh rakam, kita boleh siarkan kepada murid-murid untuk ditonton, ya. Baik, kita sudah sampai ke penghujung. Kita lihat penutup PDPR ini. So, manual ini merupakan panduan kepada guru untuk melaksanakan PDPR secara berstruktur dan terancang supaya murid dapat mengikuti PDPR secara optimum. Kejayaan PDPR, murid memerlukan sokongan semua pihak, iaitu KPM, JPN, PPD, sekolah, guru, ibu bapa dan penjaga dan juga komuniti supaya kita dapat melaksanakan PDPR ini dengan jayanya, ya. Saya rasa itu sahaja tentang manual PDPR ini. Saya akan kongsikan manual ini, slide ini. Sebelum ini saya sudah pun kongsikan manual pengajaran PDPR dalam grup PDP tentang isi kandungan, apa dia PDPR ini. Saya akan kongsikan juga manual slide ini supaya pihak sekolah nanti dapat membuat penataran ini, bengkel ini bersama guru-guru di sekolah, mana-mana yang belum dapat mengikutinya pada hari ini, bolehlah dibuat penataran dan juga tindakan pihak PGB, PK yang ada pada hari ini, mungkin boleh adakan perbincangan, bolehlah merancang macam mana nak menyediakan modul ataupun bahan, mungkin boleh bahagikan kumpulan guru ini, sediakan video untuk tahun 1 sampai tahun 6 ataupun untuk tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Kumpulan ini sediakan modulnya mengikut mata pelajaran. Okey, sediakan bahan itu, simpan, dan andai kata berlaku keadaan di mana murid tak dapat hadir akibat bencana ataupun pandemik seperti sekarang, so modul ini boleh digunapakai pada bila-bila masa, ya.
So, setakat ini ada soalan yang nak dikemukakan tentang PDPR ini sebelum ya, sebelum kita mengakhiri slot kita petang ini. Kalau sekolah sudah mewujudkan jawatan kuasa bencana peringkat sekolah yang dipengerusikan oleh pengetua ataupun guru besar, make sure ya dalam jawatan kuasa itu adanya academic support team ini, ya, guru-guru yang bertugas untuk menjaga PDPR ini, ya, ada merancang apakah bahan, okay, ialah sediakan bahan-bahan yang berkaitan dan dikumpulkan supaya jika berlaku apa-apa pandemik ataupun bencana, bahan ini boleh digunapakai, ya. So, soalan, ada apa-apa soalan setakat ini? Memang saya akan kongsikan slide ini, Cikgu. Saya akan kongsikan slide ini supaya Cikgu boleh membuat penatarannya di sekolah masing-masing nanti, okay? Tentang apa yang patut dibuat, ya. Kita tak boleh lagi, kita belajar dari pengalaman lah, Cikgu. Kita tak boleh lagi tunggu sehingga berlaku betul-betulnya PKP ataupun bila sekolah ditutup dan sebagainya, barulah kita terkial-kial mencari bahan. So, dengan adanya penataran ini, arahan daripada KPM, untuk kita supaya menyediakan terlebih dahulu bahan-bahan ini, standby saja bahan itu kat situ. Andai kata berlaku, inilah bahan yang kita guna pakai. Ini ialah mesej dia. Inilah tindakan yang perlu cikgu buat selepas ini, ya. Saya akan sharekan nanti dalam grup PGB slide ini. So, kalau tak ada apa-apa, saya ingin memohon PK1 ya, PK penolong kanan pentadbiran untuk kekal dalam grup ini sementara sebab saya ada beberapa perkara yang hendak dibincangkan bersama dengan PK pentadbiran ini tentang penilaian bersepadu pegawai pendidikan PBPPP inilah, ya, sebab masa sudah sampai hujung tahun ini, proses PPP ini kita nak laksanakan, ya. So, semua guru besar, pengetua, jangan lupa ambil kehadiran, link kehadiran itu tadi, ya. Dan okey, Cikgu Hasni, nanti saya akan sharekan juga surat pengurusan bencana itu. Tak ada masalah. Saya akan postkan dalam grup PGB nanti, ya. Jadi saya mohon selepas ini pemkat sekolah akan mengadakan penataran, ya, kepada semua guru-guru di sekolah, dan tindakan yang harus diambil ialah mengumpul, menyediakan modul, mengumpul bahan-bahan, video kah, bahan bercetak ke mana-mana yang sesuai untuk bersedia menghadapi jika berlakunya PKP ataupun murid tidak dapat hadir ke sekolah pada masa akan datang, ya. So, mohon semua PK tinggal sekejap, ya. Yang lain boleh ambil kehadiran, ya. So, mohon PK tinggal sebentar. Okay, saya sudah share, ya, dalam grup PGB slide dan juga surat garis panduan tu tadi, ya. So, mohonlah cikgu nanti akan download sendirilah bahan-bahan tersebut, ya. Okey, untuk penolong kanan pentadbiran di sekolah, ya, kita ada 44 buah untuk sekolah rendah sahaja, tidak termasuk sekolah menengah. Untuk 44 buah sekolah rendah, saya telah berbincang dengan cikgu
Syarif sebab saya adalah penilai pertama. Cikgu Syarif adalah penilai kedua untuk PBPP ini. So kami bercadang, memandangkan kita sekarang ini ada larangan untuk bersemuka, So kami berdua bercadang untuk mengadakan penilaian ini secara dalam talian melalui Google Meet. Kami akan bahagikan semua penolong kanan ini nanti mungkin kepada empat kumpulan. Kita ada 44 buah sekolah, so kita bahagikan kepada empat. Mungkin sekali meet pun nanti ada 11 orang PK. So kami bercadang memohon ya untuk tindakan PK pentadbiran ini menyediakan slide pembentangan. Ya, menyediakan slide pembentangan tentang kerja buat cikgu, aktiviti di bawah kurikulum yang telah dilaksanakan di peringkat sekolah untuk dibentangkan kepada saya dan cikgu Syarif. Slide ya, okay. Hello. Ya, madam, betul. Saya pun bersetuju dengan cadangan madam itu tadi. Ya. Sebab sebelum ini penilaian ini ada di kalangan penolong kanan itu, saya tak pernah tengok pun muka, tak kenal pun siapa. Macam mana ya kalau kita macam tak ada keikhlasan, macam mana kita boleh menilai orang itu? Kita tak kenal, tak tahu pun mana satu. Mungkin ada dalam kalangan itu kita kenal, kita tahu, tapi memang tidak dapat dinafikan juga memang ada yang kita tak kenal. So saya harap melalui perkongsian melalui Google Meet nanti kita akan kenal lah cikgu mana, dari sekolah mana, PK mana. So cuma kita minta sekarang ini PK pentadbiran di sekolah menyediakan slide. Kita akan bincangkan nanti semasa pembentangan tu. Kami bercadang nak seorang PK itu membentang 10 hingga 15 minit melalui Google Meet ini, slide yang mereka sediakan tentang kerja buat, aktiviti yang telah dilaksanakan dan juga pencapaian guru-guru PK ini. Mungkin boleh lihat khususkan mereka yang kursus-kursus yang telah dilaksanakan. Contohnya lah bengkel-bengkel yang telah di bengkel-bengkel berkaitan dengan kurikulum yang telah dianjurkan oleh penolong kanan di sekolah. Apa-apa sajalah dengan gambar, bukti dan sebagainya. Bentangkan, sediakan slide, bentangkan nanti. Boleh ha? Untuk itu juga kita akan sharekan link dia nanti pada, sebab kita akan tunggu jadual yang kita sediakan untuk kita sharekan kemudian. Sebab dalam satu kumpulan dalam 5 ataupun 5 hingga 10 orang lah kalau begitu. Nanti kita akan tengok balik macam mana keadaan dia. Ya. So PK yang ada dalam grup ini ada apa-apa idea kah, ada cadangan kah, okey kah yang kita minta ni? Sebab kalau kita nak minta seorang demi seorang datang ke pejabat ini, kami rasa takkan punya masa yang sebegitu banyak ya, begitu banyak untuk satu-satu, dan keadaan sekarang ini tidak mengizinkan untuk kita bersemuka begitu. So kalau cikgu hantar pun slide kepada saya, saya tengok seorang diri sahaja macam tu. So saya rasa lebih baik kalau PK penolong kanan ini sediakan slide, cikgu bentang, saya dan cikgu Syarif tengok macam tu. Kalau ada apa-apa soalan ke apa ke, nanti kita akan tanyalah melalui Google Meet. Dan juga kenapa kita nak sharekan dengan buat dalam satu kumpulan, contohnya 11 orang, maksudnya 4 kalilah Google Meet kita nanti. Sebab semasa sharing tu nanti mungkin idea daripada PK ini yang pengkongsian amalan terbaik dia, mungkin sekolah lain boleh nampak apa yang dia buat di sekolah, boleh mencetuskan idea. So selain daripada penilaian PBPB ini kita buat, kita juga dapat berkongsi berkongsi idea macam mana menguruskan sekolah, aktiviti yang dilaksanakan di sekolah masing-masing untuk dikongsikan dengan sekolah-sekolah yang lain juga ya. So ada apa-apa yang nak dikemukakan oleh PK di yang ada dalam talian? Kalau PK tak dapat hadir, mungkin guru besar nanti tolong sampaikan ya. Kita 15 cikgu Leong Chi Yong, 10 hingga 15 minit pembentangan.
Berapa slide saya tak tentukan. Saya tak kata mesti berapa slide ya. Terpulang kepada cikgu apa aktiviti. Kalau saya kata hanya 2 3 slide saja tapi cikgu banyak barang, banyak bahan, banyak perkongsian, banyak aktiviti telah dilaksanakan 2 3 slide mana cukup. So saya tak tentukan berapa slide, jadi masa saja saya tentukan. Seorang tu membentang dalam masa 10 hingga 15 minit. Boleh mungkin, ha? Puan Nur Fazri, mungkin juga ya. dalam sesi link kita tu nanti mungkin rakan-rakan penolong kanan pentadbiran boleh tunjukkanlah evidence ataupun impak dia, boleh tunjukkan segala kerja buat yang telah dibuat di peringkat sekolah. Ya. Walaupun tidak macam kita Google Meet hari itu untuk PKPPD, kalaupun tidak dalam soft copy mungkin boleh tunjukkan secara tayangan kalau tak dapat nak tunjukkan secara soft copy dalam itu. Okey, bila akan diadakan? Kita akan adakan dalam masa terdekat ini, kalau minggu depan tak sempat, awal November. Kita bagi masalah kepada PK ini, mungkin minggu depan tu, sepanjang minggu depan sediakan slide. Jadi awal November tu nanti, so awal November mungkin dalam minggu pertama November kita adakan Google Meet ni. Cikgu jangan stres sangat ya, fikir penolong kanan ni, apa yang kami berdua minta sekarang ini adalah apa yang telah dibuat di peringkat sekolah ya. Program yang cikgu dah buat, bengkel yang PLC ke, apa saja yang di bawah kurikulum ya. Boleh bentangkan, boleh masukkan dalam sana. Apa pencapaian? Contohnya pencapaian cikgu tu bentangkan PBD ke, apa sajalah yang berkaitan dengan kurikulum. Ya, kita tak ada garis panduan nak mengatakan mesti begini pembuat tak. Kita cuma minta kerja buat PK pentadbiran di sekolah, aktiviti yang telah dilaksanakan sama ada dengan muridnya ataupun dengan gurunya. Ya. Ya, betul. Jangan risau lah semua penolong kanan sebab kita tidak nak semua penolong kanan berada dalam tekanan bila membentang ataupun membuat benda tu nanti. Sebab kami nak tengok, sebab kami untuk sekarang ini kami tak boleh sebenarnya kalau nak beri makan buta, tapi tak sesuai lah. Sebab tuan-tuan, rakan-rakan penolong kanan pentadbiran perlu tahu juga apa pendapat, pandangan dan mungkin juga kalau dapat dilihat markah yang akan kita beri, kita akan maklumkan juga dalam tu nanti. Okey, pembentangan nanti dibuat di sebelah petang kah? Memang, sebab kita tak nak ganggu PDP di sekolah, so petang kita akan bagi ruang masa untuk cikgu balik dari sekolah, mungkin akses internet di rumah lebih bagus lagi kah? Di sekolah tak dapat akses internet, itu kita faham cikgu. Memang kita akan buat waktu petang macam sekarang, kita mungkin boleh mula pukul 2:30. Petang sampai habis. Kita akan keluarkan jadual nanti ya. Kita akan keluarkan jadual siapa kumpulan satu, siapa kumpulan dua dengan tarikh dan masanya sekali. Boleh ya? Ada cadangan ataupun pandangan lain daripada penolong kanan pentadbiran? Mungkin ada cadangan, kita open to the floor. Apa cadangan? Cikgu. Ya. Saya PKP dari Sulit. Saya ingin beritahu cikgu, saya akan bersara pada bulan awal bulan 12. Jadi saya perlu buat demikian juga ke? Ya. Sebab cikgu masih perlu dinilai lagi. Selagi masih dalam apa tu, sebab kita cikgu kan sampai Disember. Ya, betul. Ya. Satu hari dua dari bulan. Ya, kita kan cikgu sediakan saja apa yang telah dilaksanakan sepanjang tahun 2020 ini untuk kita nilai. Sebab kalau cikgu sudah pencen pada September ke awal Oktober ni tadi, sudah tak ada dalam tapayah. Tapi sekarang ni kita nak buat pembentangan ini pada awal November, maksudnya cikgu masih di sekolah. So cikgu sediakanlah. Dan kita pun akan bagi makan juga. Sebab mesti nanti dia boleh menentukan sama ada gaji cikgu dapat dibayar atau tidak pada akan datang. Kalau macam itu, saya tak perlu hantar aktiviti lah. Apa dia? Soft copy itu, saya tak perlu hantar ke PPT ke, tidak macam tak? Soft copy kalau secara Google Meet.
Saya rasa perlu dihantar juga. Kita nak kumpulkan, nanti kita akan wujudkan Google Drive. Semua benda tu disimpan dekat Google Drive. Di sebelah cikgu tu nanti, mungkin kami akan bantu cikgu present di sini nanti ke, ataupun cikgu boleh present, cikgu akan sebut berdasarkan slide itulah nanti. Takut nanti, memang perlu hantar lah cikgu. Kalau macam itu, saya hantar nanti. Kalau present nanti, cikgu tolong saya buat dah, karena saya kurang mahir dalam sistem ICT ini. Oh, boleh cikgu. Boleh. Boleh ya? Nanti kami akan buat satu Google masukkan. Bila saya nak hantar pada awal bulan November lah. Ya. Okey. Kalau macam ini, macam mana saya hantar itu? Macam mana saya hantar soft copy kepada cikgu? Saya akan bagi email saya nanti dalam grup PK ya. Okay. Thank you. Saya faham sekarang. Thank you cikgu. Okay, thank you. Cikgu Ko ni, saya lantikan baru cikgu. Termasuk juga kan. Okay, dari Sungai Power pun sama juga. Termasuklah cikgu. Sebab cikgu dinilai oleh saya dan juga cikgu Syarif. Semua PK1 ya, tak kira lama ke baru, saya dan cikgu Syarif yang akan nilai. So cikgu Ko dengan cikgu Irwandi ni present apa yang telah dibuat, apa yang ada dan apa yang telah dibuat. Ya, betul. Present saja apa yang telah dibuat daripada tahun pertama sehingga sekarang. Awal betul. Tahun ni tadi. Kalau PKPP itu berlangsung pada waktu itu, apa kerja buat cikgu pada masa itu? Kena maklumkan jugalah. Adakah slide pembentangan berpandukan borang keberhasilan dan ditambah dengan pencapaian yang sehingga sekarang? Betul cikgu. Contohnya kalau macam mesyuarat kan, kerja buatlah. Mesyuarat telah diadakan sebanyak berapa kali? Itu yang memang adalah mesyuarat kurikulum. Rujuk semula kepada borang keberhasilan, kalau ada tambahan dia tambah ya, dan kerja buat yang telah dibuat kalau ada gambar ada bukti evidence boleh dikepilkan bersama cikgu. Macam pelaporan tahunan kita biasa buat macam itulah ya. Ada lagi soalan lain? Saya dan Cikgu Syarif akan bincangkan nanti bila tarikh kalau nak kumpulkan semua slide itu, dan kami akan keluarkan jadual dia lah ya. Kami dalam masa terdekat ini kita akan keluarkan jadual mengikut kumpulan seperti yang saya sebut awal tadi ya, supaya semua dapat bersedia lah. Masanya kita laksanakan pada waktu petang. Ada lagi soalan lain? Halo Puan. Ya Puan. Ya. Saya ada soalan berkaitan dengan borang keberhasilan. Borang keberhasilan dia ada satu bahagian kurikulum. Kalau perjumpaan dia 12 tapi dia tak cukup. Macam mana Puan? Kita tulis yang 12. Ya, cikgu, tak dengar saya cikgu. Macam mana tadi? Ya, saya pas nak. Ulang suara cikgu, tak dengar. Hello. Untuk bahagian kurikulum dalam keberhasilan, orang keberhasilan. Dia tulis untuk penjumpaan ada 12 kali. Sedangkan realiti dia tak sampai 12 kali, hanya 7 kali macam tu saja. Macam mana kalau kena tulis 12 juga ke, kena tulis 7? Cikgu. Contohnya saya sekarang cikgu sebut tentang perjumpaan apa tu? Perjumpaan apa tu? Kurikulum. Kelab. Oh, perjumpaan kelab tu lah. Ya. Sasaran kerja dia ditulis awal tahun, dia buat 12-12. Adakah contoh, benda tu boleh diubah? Tidak, dia tak perlu diubah cikgu. Cikgu cuma nyatakan daripada 12 kali itu tadi cuma 7 kali. Maksudnya sasaran cikgu di 12 kali, apa yang cikgu buat 7 kali. Maksudnya di sini tidak tercapai. Betul cikgu?
So nanti markah nanti biarkan auto dekat situ akan memberi berapa markah. So catatan cikgu tu nanti mungkin cikgu boleh kata akibat pandemik COVID-19 tidak dapat diadakan perjumpaan. Okey, tapi sasaran itu memang tak berubah lah. Memang tak berubah. Sasaran awal dia cuma boleh ditambah ataupun kalau program itu cikgu rancang tak dapat dibuat, sama ada dia digugurkan. Tapi di dalam kurang keberhasilan cikgu jangan tambah tau. Sebab awal tahun punya, awal tahun punya perancangan dalam kurang keberhasilan adalah benda yang sama kita nilai pada akhir tahun cikgu. Itu tak boleh tambah. Cuma boleh tambah. Kalau program itu tidak dilaksanakan, cikgu boleh tulis gugur. Ataupun dari menyebut 12 kali dirancang tapi cikgu buat 7 kali. Maksudnya di sini tidak dilaksanakan, tidak dicapai kerana pandemik COVID-19. Jadi kita fahamlah keadaan macam tu kan. Soalan yang saya kedua pula, sebabkan saya masuk 30 Jun, pada sasaran kerja saya pada awal dia dekat SK sekolah lama. Jadi saya kena buat macam mana dengan saya punya kewasilan? Yang itu belum sampai lagi dalam pemikiran saya cikgu. Boleh bagi saya masa nanti saya jawab cikgu personal. Siapa cikgu ni? Okey. Siapa cikgu ni? Irwandi. PKP saya Singapura. Oh okey, tak apa. Nanti saya tanya cikgu Fendi dulu macam mana dengan sebab dia tahun di sekolah lama sekarang di Sungai Perahu kan? Ya. So nanti saya tanya, saya akan jawab cikgu personal. Okey, terima kasih. Boleh ya? Saya perlu dapatkan pencerahan dari Cikgu Fendi dulu sebelum saya jawab cikgu. Okey. Terima kasih. Okay. So, ada lagi soalan lain? Cikgu? Cikgu Loh. Okey ya? Thank you. Alright, thank you. Baik, ada lagi yang lain? Kalau tak ada, kita tamatkan sesi ini. Jangan lupa ya ambil kehadiran cikgu semua nanti. Sebelum tamat, ada satu perkara lagi. Tentang COC ni, Coaches of Coaching ni. Setakat ini kita sudah 15 lah. Hari ini hari terakhir. Siapa lagi yang belum ah? 16 orang, satu lagi belum. Cikgu apa? Cikgu Johannes. Cikgu mana lagi yang belum ah? Yang tadi pukul 11:43 Cikgu Andrian anak Joshua Megong dari SK Andrew sudah update ya, kita ada 17 orang. Seorang lagi belum. Dari Cikgu Jimmy kah? Cikgu Jimmy ada bersama kita? Ada soalan ke YouTube juga? Apa bu? Hello? Ya? Saya tidak masuk dalam senarai hari itu, Puan. Cikgu Jonas tidak dalam senarai kan? Tidak ada. Oh, so kita sekarang ni cuma ada 14 saja, 16 orang sajalah. Ya. Okay. Thank you. Thank you, Puan. Okay, saya sekarang ni tengok soalan dekat YouTube ah. Soalan PKP Sungai Paul juga soalan. Sungai Pau juga ramai soalan. Tak faham saya. Cikgu Lei Kokin ada dalam grup kita sekarang. Sebab saya tak faham soalan apa yang ditanya ni. Okey, yang lain-lain ada tak? Cikgu Ismawi Muara Payang ada masalah online untuk hadir cikgu. Petang, maksud Cikgu Brandon, Cikgu Ismawi tak hadir kah?
So kalau cikgu penolong kanan yang tidak dapat hadir pada petang ini, mohon guru besar yang ada bersama kita maklumkan kepada PK tentang apa yang telah kita bincangkan ini tentang penilaian PBPPP ini ya. Apa yang kita mahu, apa yang kita dah sebut tadi iaitu menyediakan slide pembentangan. Masa diberi ialah 10 hingga 15 minit. Bila kita akan bentang? Awal November. Kita akan keluarkan jadual bagaimana bentang secara atas talian, bukan bersemuka. Ya, mohon disampaikan dalam talian, bukan atas talian, dalam talian. Okay, sorry. So, nanti tolong maklumkan, ada soalan lagi sebelum kita mengakhiri sesi petang ini? Tak ada. Cikgu Sharif, ada apa-apa pesanan sebelum kita mengakhiri? Tak ada cikgu. Nanti kita akan bincang sama-sama lah untuk tarikh. Sebab kita tak nak tarikh yang kita buat ini clash dengan penilaian bersama pengetua dengan guru besar. Ya. Yeah. Okey, kalau begitu terima kasih. Nanti cikgu Lei Kokin tu sebab saya tak faham apa yang ditulis di dalam live chat dekat YouTube, nanti boleh personal message saya. Saya akan bincang lagi dengan cikgu. Boleh ha? Baik, itu saja. Terima kasih atas kehadiran semua. Ya, itu saja.